see. Cat. D. Dog. E. Elephant. F. Frog. G. Giraffe. H. Hen. I. Ice cream. J. Jellyfish. K. Kangaroo. L. Lemon. M. Mug. N. Nut. O. Octopus. P. Penguin. Q. Question mark. R. Rainbow. S. Star. T. Turtle. U. Umbrella. V. Van. W. Whale. X. Xylophone. Y. Yo-yo. Z. Zebra.